الحمد لله نحمده ونستعينه نتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رضيت بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد النبي ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة فإن الشيطان مع الواحد وهو من اثنين أبعد. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menginginkan kehidupan yang bahagia di surga, adalah dia sentiasa komited terhadap jamaah. Sesungguhnya syaitan itu akan sentiasa bersama satu orang, dan ia lebih jauh daripada dua orang. Syaitan lebih suka berkawan dengan satu orang dan lebih jauh daripada dua orang. InsyaAllah kita teruskan siri Talbisul Iblis kita. Dan terakhir kita pelajari Talbis Iblis terhadap Al-Qurra, pembaca, pecinta, pengkaji Al-Quran, yang secara umumnya qura ataupun pembaca dan pengkaji Al-Quran yang tak terlepas daripada talbis iblis, sebagaimana yang dinyatakan oleh Imam Ibnul Jauzi, mereka yang lebih menumpukan kepada bacaan-bacaan yang saz mana bacaan-bacaan yang jarang, yang pelik-pelik bunyinya, sehingga kadang-kadang menghalang daripada mengenal mana yang wajib, mana yang fardu, karena masanya dihabiskan untuk mempelajari ilmu-ilmu qiraah hingga berlebih-lebihan. Iblis memperdaya mereka supaya membaca Al-Quran dengan banyak, tapi tujuannya semata-mata hanya untuk mempamerkan keelokan bacaan. Tujuannya hanya untuk mempamerkan keindahan, kemerduan suara. Jika itu tujuannya, maka ia sudah terkena talbisul iblis. Termasuk mereka yang terkena talbisul iblis, yakni orang yang baca Al-Quran
dengan berlagu hingga mendekati seperti mana orang sedang bernyanyi, sehingga sulit hendak dibezakan ia sedang baca Quran ke dia sedang baca syair Arab. Baca Al-Quran dengan berlagu hingga mendekati atau menyamai orang yang sedang menyanyi. Dan juga jamaah sekalian, termasuk orang yang terkena talbisul iblis, golongan qura ini, sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Jauzi dalam kitabnya yang sedang kita pelajari. Mungkin yang bawa buku boleh lihat muka surat 118. 118. Coba perhatikan dalam buku muka surat 118. Saya bacakan bagian atas, alinea yang ketiga tu, dari atas. Untuk memperingati khataman Al-Quran, khatam Al-Quran, para qura rela mengeluarkan wang ringgit yang banyak bagi mengadakan perayaan-perayaan yang meriah. Kalau saya baca apa adanya, jamaah lagi tak faham. Rela merogoh kocek untuk mengadakan perayaan gegap gempita, payah. Dengan menyalakan lampu-lampu, dan mereka mensia-siakan harta benda yang menyerupai kaum Majusi, menyediakan tempat-tempat untuk berhimpun, campuran antara laki dan perempuan di malam hari. Iblis akan membuai mereka bahawa peringatan tersebut demi kemuliaan agama Islam. Jadi rupanya kata Ibnu Jauzi, walaupun pada dasarnya kita membaca Al-Quran, yakni elok kita khatamkan, baca lagi hingga khatam, baca lagi khatam, tapi Ibnu Jauzi sendiri memberi peringatan, kalaupun seseorang hendak menyatakan kesyukurannya, kalau boleh katakan begitu, karena menghatamkan Al-Quran, janganlah sampai diadakan dengan upacara-upacara yang berlebihan, yang mengeluarkan biaya yang tidak sedikit, kos yang sangat tinggi, dengan lampu sana, lampu sini, dan yang tujuannya hanya untuk baca wadduha hingga ayat terakhir. Ini sudah talbisul iblis. Upacara seperti itu, kata Ibnu Jauzi, di sana sudah ada talbis iblis. Tujuan membaca Al-Quran dan qiraatul Al-Quran sudah lari daripada yang ditetapkan oleh agama, sehingga orang yang berhimpun hampir dapat dipastikan entah berapa peratus untuk membaca atau menghayati wadduha hingga minal jinnati wan nas, dan berapa peratus yang hanya untuk kanasrono, ramai, meriah, lampu spotlight sana sini, bunga telur tak tahu habis berapa, kan? Jumpa kawan ambil gambar, simpan dengan macam-macam. Allah Maha tahu berapa peratus yang benar-benar ingin menghayati wadduha hingga minal jinnati wan nas, karena itu tujuan Al-Quran, dan berapa peratus yang untuk itu tadi. Atau ginilah kayaknya, katalah malam ni kata Al-Quran, baca dua wadduha hingga akhir, tapi tak ada apa-apa, makanan tak ada, lampu pun apa adanya itu je lah. Kebetulan pula tempat itu kipas pun tak ada, pasal rusak. Agak ada orang datang, macam tak ada apa-apa.
Tak ada EJK yang tu ya, caranya duduk dengar pasal orang nak baca pada wadduha hingga menjadi wanas dan akan diuraikan supaya berkesan dalam hati. Mungkin tidak ada. Tapi kadang nak baca hanya beberapa surah, mungkin di siwanya stadium saya dipanggil khatam perdana, atau di siwanya hotel 7 bintang, kan? Sehingga satu dunia dijemputnya, maklum tempatnya pun one world. Coba kan, bukankah itu satu pembaziran? Itulah maksudnya. Ibnu Jauzi mempertanyakan, bukankah itu satu pembaziran? Tidak terasakah kita yang terlibat bahwa ini adalah salah satu daripada tipu daya iblis? Seberapa banyak, berapa peratus agaknya perhatian dalam diri kita, jiwa kita, kita tumpukan kepada firman Allah yang kita pelajari, yang kita baca, dan bandingkan dengan selebihnya. Lebih kepada apa sebenarnya kita datang ke tempat itu? Lebih kepada yang mana kita mengadakan majlis se-grand itu umpamanya. Tuan, sangat-sangat hebat, sangat-sangat. Itu yang dipertanyakan. Jadi tipu daya ini sudah begitu berleluasa. Termasuk tipu daya yang dikandung oleh iblis kepada Al-Qura, yakni kecenderungan seseorang yang faham Al-Quran untuk menghimpun ayat-ayat tertentu, dijadikan wirid-wirid tertentu, dengan cara-cara tertentu, waktu-waktu tertentu, dengan uniform tertentu, semua sebab tertentu. Kan? Kutip, kumpulkan, himpun ayat tertentu. Ayat ni. Kemudian dibaca dengan cara tertentu pula, harinya tertentu, orangnya tertentu, pakaiannya pun tertentu. Kecenderungan seperti ini, kata Ibnu Jauzi, pun termasuk talbis iblis. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah memberikan contoh. Sahabat-sahabat baginda Nabi ridwanullahi alaihim pun tidak ada seorang pun yang melakukan perkara ini. Al-Quran yang terdiri pada 30 juzuk, 114 surah, yang sepatutnya difahami daripada alif hingga ya, tapi rupanya sepanjang hayat hanya mengutip ayat-ayat tertentu, dikaitkan dengan niat-niat dan tujuan tertentu, semuanya sebab tertentu, dan tidak ada dalil dan nas. Anda ingin lancar dalam perniagaan, amalkan ayat ini. Anda ingin terlindung daripada apa lagi apakah itulah, baca ayat ini. Di ayat Qurannya penuh dengan tanda merah, yang tak bertanda itu mana yang tak diminati lah. Sebab itu bila apa kata malam ni kita baca surah Al-Haqqah, mungkin Al-Haqqah ni untuk apa ya? Al-Haqqah ni kaitannya dengan cerita kiamat lah, kiamat. Tak pernah dengar pun Al-Haqqah tu, tak biasa lah. Tapi kalau yang ayat wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, saya tidak kata membaca ayat itu salah, bukan begitu yang dimaksud Ibnu Jauzi. Dalam kepala dia, Quran diturunkan hanya untuk niat-niat tertentu tadi lah. Bayangkan Jibril alaihi salam yang turun daripada Allah Mahfuz, kan? Dan turun menemui Nabi SAW ke alam basyariyah, yang seringkali ketika Jibril turun membawa ayat ini menyebabkan para malaikat yang di penghuni langit pun pingsan. Rupa-rupanya dah sampai ke bumi, sekarang pula di hadapan kita, kita hanya gunakan hanya untuk penglaris jualan nasi lemak, hanya pemanis muka, kan? Ya, kalau hanya pemanis muka tak perlu dengan Al-Quran lah. Kalau Al-Quran diturunkan hanya untuk pemanis muka, ya Allah, rendahnya Al-Quran.
Untuk memanis muka hanya perlulah pakai bedak apa namanya, gula, kelapa, manis lah. Betul. Makeup pakai air gula, manis lah. Ini talbisul iblis. Talbisul iblis. Sehingga selama menjadi orang Islam puluhan tahun, yang tahu hanya ayat-ayat yang itu aja. Jadi kita satu-satu. Subhanallah. Subhanallah. Lebih teruk lagi bila dikaitkan dengan kepercayaan-kepercayaan gaib, fadilat-fadilat tertentu yang tidak ada pun nas daripada agama. Bulan ini, bulan sekian, hari sekian, you baca ayat banyak-banyak. Selamat siksa kubur. Dah. Jadi rahsia selamat siksa kubur dah terpegang di tangan. Okey. Jadi tak payahlah amal yang lain. Dan apa lagi? Dalam kubur ni ada pertanyaan malaikat. Okey, baca ayat ini sekian kali dengan cara begini. Apa fadilat dia? Fadilat dia ini boleh menimbulkan rasa gerun pada malaikat kubur untuk bertanya. Dah ada senjata. Dah lagi. Baca ayat ini pula sekian kali pada hari sekian. Ini bila dibangkitkan daripada alam kubur, pindah ke alam barzah nanti, semua orang ketakutan, awak bebas daripada rasa takut. Jadi ayat-ayat itulah. Begitu baca ayat ini, dapat buku dengan tangan kanan. Baca ayat ini, nanti meniti surat laksana. Apa? Kilat menyambar. Dan baca ayat ini, maknanya awak sudah simpan kunci surga. Selamat. Hanya perlu menghafal 6 ayat, beres. Kalaulah ini jamaah, kalau begitulah Al-Quran, fungsi Al-Quran itu kan, kenapalah Al-Quran setebal ini? Lalu kenapa Nabi mesti diutus oleh Allah selama 22 tahun lebih? Kalau hanya untuk menyampaikan 6 ayat, dunia selamat, kubur selamat, akhirat selamat, terus masuk surga, mungkin Nabi hanya perlu jadi Nabi 6 hari dan selesai tugas dia. Kan tidak perlu 22 tahun kan? Cukup 6 hari jadi Nabi, bagi tahu, ni baca, ni baca, ni aja. Tapi kecenderungan seperti ini sangat kuat biasanya. Sebab itu bila ditanya, anda Muslim? Awas anda baca Quran? Pernah. Sudah khatam? Belum. Tapi yang bertanda tu dah amal. Masya Allah. Itu termasuk talbis kepada pembaca Al-Quran. Sepatutnya orang baca Al-Quran, iblis ini lari. Sepatutnya orang baca Al-Quran, iblis ini takut. Tetapi bukannya malah takut, sebaliknya, ya malah kawan karib, malah kawan dengan sangat karib, sangat ini. Ya kerana kita nawaitu dia sudah terkeluar. Jadi jangan mengamalkan Al-Quran seperti itu, memperlakukan Al-Quran seperti itu, ya bermakna tidak memuliakan Al-Quran lah. Tidak memuliakan Al-Quran. Kalaupun dia tak mau dikata menghina Al-Quran, yang pasti tidak memuliakan Al-Quran dengan tidak memperlakukan Al-Quran sesuai dengan tujuan ia diturunkan. Tidak memperlakukan Al-Quran sesuai dengan tujuan Al-Quran diturunkan. Jadi perlu diambil berat peringatan Ibnu Jauzi. Khasnya itulah, kadang memang berlebihan, sangat-sangat berlebihan. Takkan khatam Al-Quran nak baca wadduha hingga minal jinni wan nas dipanggil khatam perdana. Kemudian mungkin niat kita ialah supaya ini nak menyemai, nak semaikan rasa cinta Al-Quran. Setahun sekali mana boleh cinta Quran, esoknya tak baca juga. Cara menanamkan mencinta Al-Quran bukan dengan cara begitu.
Bukan dengan cara begitu. Fahami, rasakan, dan ianya kitab suci yang paling mulia, sehingga kita merasa bertuah punya Al-Quran. Kita merasa bertuah punya Al-Quran, kita merasa bertuah berkawan dengan Al-Quran, kita merasa bertuah dibimbing oleh Al-Quran. Bila orang sudah merasa bertuah punya Al-Quran, jangankan tidak disuruh dihalang pun dia akan tetap mencintai Al-Quran. Ya, cinta Al-Quran, jadi mesti kenal Al-Quran lah. Dalam hal ini hadis Melayu boleh diguna. Tak kenal, yang ini boleh diguna. Ya, untuk hadis Melayu untuk kali ini boleh diguna. Tak kenal maka tak cinta. Jadi kena kenalah Al-Quran. Seberapa hebat, seberapa kuat, seberapa besar kita mengenal Al-Quran, ya sebesar itu pula lah nanti cinta kita. Makin kita kenal, insyaAllah makin mencintai. Makin kenal, makin cintai. Kata Imam An-Nawawi rahimahullah, semenjak aku kenal Al-Quran, aku baca Al-Quran, aku sudah tidak ingin lagi kitab yang lain untuk aku baca. Aku tidak lagi perlukan kitab lain selain Al-Quran untuk aku teliti, untuk aku kaji, untuk aku pelajari. Semenjak aku kenal Al-Quran, bermakna beliau melihat Al-Quran adalah segala-galanya. Tapi kalau kita belum melihat Al-Quran seperti itu, artinya belum adalah segi-segi Al-Quran dari sudut mana, dari aspek mana yang memikat hati kita, ya memang payahlah untuk menimbulkan rasa cinta. Pastikan Al-Quran yang hebat ini kan adalah seginya, dari segi mana, dari sudut mana, dari aspek mana. Mungkin daripada aspek kebahasaannya, mungkin daripada aspek isi kandungannya, mungkin daripada aspek penceritaannya, yang memukau dan memikat kita. Bila sudah ada daya tarikan, walaupun belum dari semua sudutnya, karena kekurangan kita, insyaAllah kita sudah punya modal untuk mencintai Al-Quran, dengan dalam arti kata yang sebenar-benarnya. Talbis, perhatikan. Iya, di situ sama sudah. Wala ajab rajul sallallahu alaihi wasallam. Iya, sudah. Ayat tergila di dalam betul. Nah, yang sudah saya sampaikan saya tidak sampaikan. Akhiratul mutaftirah sudah, bagaimana ya lagi. Oh iya. Yaqra'ul Ibnu Jauzi wa qira'atul Quran bil ilhan. Tadi saya kan Ibnu Jauzi termasuk orang yang tidak menyukai orang baca Al-Quran berlagu hingga mendekati menyanyi. Bukan berlagu tidak boleh. Melakukan Al-Quran hingga sulit nak bezakan dia sedang menyanyi atau sedang membaca Al-Quran. Jadi tidak dibenarkan. Maksudnya bukan Quran aja yang sekalinya, azan pun bila dilakukan hingga lari daripada maknanya pun tidak ada yang membenarkan. Tapi kalau azan biasanya macam ada kelonggaran. Sebab itu yang dipilih jadi muadzin biasanya siapa yang nafasnya panjang. Makin panjang nafas, makin layak jadi muadzin. Sehingga bunyi pun dah lain lah. Mengajak solat kan hayya 'alas solah kan, hayya 'alas solah. Mari kita. Tapi karena sudah solah tu dah panjang sangat. Hayya 'alas solah. Coba kalau orang tak dengar yang hayya 'ala, tahu-tahu wow. Cari ulama dahulu yang membenarkan, tak ada. Tapi sekarang kita sedap. Hari kan kita komen kita sedap. Kan mesti kan sedap sungguhlah si Bella suara. Dahlah sedap, lantang, panjang. Apa kira betul tu? Salah.
Yang mana kali solat dibaca solat wah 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 tu apa mana wah wah. Rasulullah. Salah tu. Memang salah. Tidak ada satu jangankan pada zaman Nabi, zaman saya, jangankan pada tabi'in, pada tabi'in pun tidak ada yang membenarkan. Kalau ada yang membenar mengharuskan pun, yang di kalangan tapi selepas puas sebut tapi baru tabi'in. Maknanya generasi yang ke 100 ke 166 ke selepas tabi'in. Tapi tak ada dalil. Tak ada dalil. Ini tidak dibolehkan sama sekali ya. Tidak dibolehkan sama sekali. Jadi bukan untuk itu. Jadi bacaannya sudah, tujuannya sudah lain. Seperti mana inilah dua yang mungkin berlaku hari ini, suka mencari ayat-ayat tertentu, dijadikan tujuan itu, dan itu dihimpunkan dan diulang-ulang sehingga ayat yang lain tak pernah pun dilihatnya, tak pernah pun jauh sekali dikajinya. Jadi memperlakukan sebagaimana macam apa istilahnya, itu baca Al-Quran apa nama itu ya, kalau bukan ayat tertentu lah, baca ayat tertentu. Nanti kalau awak bingung baca ayat ini, kalau awak rasa-rasa tak tenang baca ayat ini, kalau rasa-rasa masak tak sedap baca ayat ini gitu. Apa namanya itu? Apa tu? Amal Quran apa untuk apa macam tu? Ya. Dan lebih malang itulah ya mas sekalian, bila ayat Quran dipilih kemudian dikaitkan dengan kepercayaan yang gaib, bermula pada alam barzah, alam akhirat yang tak ada nas. Siapa baca ayat ini akan jadi macam ni, akan macam ni, nanti disanakan ini. Siapa yang dapat baca ayat ini sekian ini pada malam ini, maka akan dibinakan katalah mahligai di surga katalah. Wow. Kalaulah betul lah benda segitu, saya katakan Nabi tidak akan diutus oleh Allah selama 22 tahun lebih. Hanya perlu 1 minggu jadi Nabi, ke wafat. Ya sudahlah. Dan semua masuk surga. Semua masuk surga. Tidak perlu jadi Nabi lama-lama kan. Kan tujuan menjadi Nabi, diutus jadi Nabi, menyampaikan apa yang Allah suruh sampaikan, bagi membolehkan seorang itu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Yang betul macam mana? Yang betul yang dilihat surah Al-Isra, itu baca Quran yang betul. Kalau kita membaca Al-Quran, siapapun kita, dah mahir ke atau belum, ada lagu ataupun belum, inilah tolong tumpukan baca Al-Quran sebagaimana surah Al-Isra, muka surat 119, ayat yang ke 106. Ayat 106. Belakanglah ayat-ayat akhir, muka 106. Jadi saya bacakan secara ringkas, saya tidak mentafsirkannya, tapi ini panduan membaca Al-Quran supaya terbebas, terelak, selamat daripada talbisul iblis. Supaya selamat daripada talbisul iblis. Apapun ayat yang kita baca, mulai daripada alif hingga ya, secara ringkas begini garis panduannya. Saya bacakan daripada ayat 105 surah 17 ya. Cuba perhatikan. Muka surah 293, Qurannya dah. Loh, tak betul ya, Qurannya memang lain-lain. Wabil haqqi anzalna, dengan kebenaran kami telah turunkan Al-Quran itu. Wabil haqqi nazal, dan dengan kebenaran pula dia Jibril turun, atau Quran itu turun. Wa ma arsalnaka illa mubasyiran wa nadhiran, dan tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad kecuali
membawa khabar gembira dan menyampaikan peringatan. Quran kami turunkan dengan kebenaran. Quran turun atau Jibril turun bawa Al-Quran itu pun dengan kebenaran. Tugas Nabi ialah menyampaikan khabar gembira, mubasyir, dan menyampaikan peringatan. Wa Qur'anan, dan bacaan yang sempurna ini faraqnahu, kami pisah-pisahkan. Apa maknanya? Quran 30 juzuk oleh Allah diturunkan tidak sekaligus, tidak dengan cara sekaligus. Sedikit-sedikit, beransur tadrij. Allah sendiri yang menentukan masanya, bila, berapa ayat dan seterusnya. Sedikit. Kenapa Al-Quran diturunkan sedikit-sedikit? Dan Allah jelaskan faraqnahu, kami pisahkannya, litaqra'ahu 'alan nas, supaya kamu, wahai Muhammad, engkau dapat membacakan Al-Quran itu ala nas, ke atas manusia, para manusia, ala muqsin. Masya Allah. Ala muqsin, membacakan kau dengan perlahan. Warattalnahu wa nazzalnahu tanzila, dan kami turunkan dengan sebenar-benar turun. Nazzala yunazzilu, mana turun sedikit-sedikit. Quran Allah turunkan sedikit-sedikit dan bercerai-berai. Tujuannya supaya Nabi menyampaikannya pun sedikit-sedikit. Sebab bila menyampaikan sedikit-sedikit, kemudian difahami, sedikit-sedikit, ia memberi kesan yang luar biasa. Ala muqthin, baca dengan perlahan, hayati betul-betul, fahami. Tempoh hari saya nyatakan, kalaulah kita katalah punya jadual baca Al-Quran sehari 3 kali, katakanlah, kalau sehari 3 kali masih terlalu sering, tak apalah, seminggu 3 kali, katalah. Kalau seminggu 3 kali pun tak ada masa, sebulan 3 kali, katalah baca Al-Quran, jadual dia sebulan 3 kali. Kalau itu pun masih malas, tak apalah, setahun 3 kali. Atau mungkin seumur hidup 3 kali. Katalah membaca Quran sekali 3 kali. Janganlah cara membaca 3 kali membaca itu caranya sama sahaja. Pagi membacanya, katalah baca itu sahaja. Betulkan makhrajnya, panjang pendeknya, mustahab. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Terus Quran dah dapat 2-3 muka surat, berhenti. Pagi. Petang hari kau ada jadual juga baca Al-Quran. Jangan macam gayang pagi tadi. Petang hari bacanya, baca ayatnya, baca terjemahannya. Mungkin jumlah ayat kita baca tak sama banyak dengan pagi hari. Wabil haqqi anzal, baca terjemahan. Oh, ternyata dah mula faham, walaupun belum sempurna. Malam hari bila ada lagi jadual baca Al-Quran, karena dah dibiasakan, dia sendiri ingin mendisiplinkan diri. Sebab kalau kita tak mau mendisiplinkan, disiplinkan diri anda sebelum anda disiplinkan orang. Ini bukan hanya solatlah anda sebelum disolatkan. Kalau kita tidak mau disiplin, nanti orang yang akan mendisiplinkan kita. Lagi susah. Malam hari mungkin, atau biasanya pagi yang paling bagus sekali waktu sahur, baca Al-Quran, katalah malam hari. Bukan cara yang pagi, bukan cara petang, tapi cara pula ayat dibaca, kemudian terjemahan dibaca, kemudian tafsirnya dibaca, kemudian ulasannya difahami. Apalagi sekarang sudah ada Al-Quran 16 dalam satu. Ada kan? Ada dijual di luar tu. Quran 16 dalam satu ke 17, 14? Apa? Tu yang 6 dalam satu tu dah lama. Dah lama. Sekarang ada yang terbaru tu. Kan? Dengan kan? Ada tu 16 dalam satu. Di situ Masya Allah satu ayat, maknanya ayatnya dah ada, terjemahnya ada, sababun nuzulnya ada, tafsirnya ada, backgroundnya ada, di mana sejarahnya ada, dari maknanya baca satu ayat kita dapat 16 ilmu. Pagi baca yang ala pagi, petang
Kalau kita cara baca, subhanallah, kesannya luar biasa. Ayat apa yang dibaca, ayat apa daripada alif hingga ya. Jangan ayat-ayat tertentu sahaja. Ini cara yang baik sekali. Itu untuk supaya kita tadi bebas daripada talbis. Ya, terus terang saya sendiri pun mengambil begitu sudah agak lama. Khasnya bila malam saya jarang malam hari baca Quran dengan baca jarang sekali. Biasanya satu ayat aja. Karena kebetulan di depan saya ini ada 68 kitab tafsir. Jadi senang. Di samping ada keterangan yang lain, di samping ada asbur, di samping ada sejarahnya. Jadi senang satu ayat pun. Oh. Kan? Bahkan ada yang sangat menarik. Kadang tengok tiba-tiba timbul pertanyaan. Iya ya, kenapa ya yang ini tadi sujadan, yang ini ditambah lagi yakhiruna lil adqan dalam ayat yang ke-108, ayat 107, yakhiruna lil adqani sujada. Tapi ayat 109, yakhiruna lil adqani yakun. Apa bezanya? Mereka tunduk meletakkan dagu mereka di atas tanah dalam keadaan sujud. Itu 107. Tapi 109 pula mereka tunduk macam tu juga, dah disebut meletakkan dagu di bawah yakun sambil menangis. Apa bezanya ya? Tadi sujadan sujud juga. Cerita sujud yang tadi tak ada sebut menangis, yang ini sebut menangis. Di sana kita dapat ilmu baru. Ayat ni cerita tentang tingkatan-tingkatan khusyuk, kan? Sujud itu sudah bagus, tapi untuk membolehkan lain kali sujud sambil menangis, itu perlu masa lagi. Itulah yang saya maksudkan. Jadi bila kita dah baca faham, tengok Allah bagi kita pilihan. Ayat 107, kul, katakanlah, aminu bih, berimanlah kamu dengannya, aw la tu'minu bih, atau jangan kamu beriman. Sekarang seolah-olah Allah berfirman begini, sekarang kamu dah baca Quran dan kamu dah faham. Kamu dah faham, ini baik, ini tak baik, ini perintah, ini larangan, ini suruhan, ini tegaan, ini surga, ini neraka. Sekarang kamu dah faham apa yang kamu baca, sebab kamu membacanya ala muqfin tadi, dengan cara yang kita tadi. Setelah kita faham, Allah bagi tawaran pada kita. Sekarang pilih, terserah pada kamu. Berimanlah kamu dengan apa yang kamu baca, atau jangan beriman. Kita tidak diberi pilihan tengah-tengah. Ya Allah, boleh tak iman sikit-sikit ke? Tak. Aku mau sekarang kamu mesti menentukan sikap. Kamu nak beriman atau kamu tolak sama sekali. Begitulah Allah beri pilihan kepada kita. Dan pilihan ini, aminu aw la tu'minu, ditujukan pada mereka yang dah faham. Kalau kita membaca belum faham, macam mana nak memilih? Memang sangat keras jemaah sekalian. Allah suruh pilih. Aminu, berimanlah bih dengannya, aw la tu'minu, atau jangan beriman. Jadi maknanya kalau kita beriman 70%, tak boleh. Aku nak 100%. Habis kalau tak boleh 90%, saya yang 10 tu masih tak nak. Imanlah atau jangan beriman sama sekali. Bagi orang yang diberi ilmu, innalladzina utul ilma min qabl, bagi orang yang diberi ilmu sedahulu sebelum kita, mereka memilih beriman karena faham. Ini baik, ini betul, ini baik, ini betul. Ya, tentulah orang yang ada ilmu memilih untuk beriman. Bila dia dah memilih, aku beriman ya Allah, aku tahu sekarang aku beriman, yakin seyakin-yakinnya, idza yutla alaihim yakhiruna lil adqani sujada. Ya, akhirnya bila dibacakan dia akan sujud. Sujud maknanya terima. Ini dah sudah mulai khusyuk ni. Ni setan sudah mulai lari ni. Bila ia sudah menentukan, aku terima ya Allah sebab kau kata begini. Sesungguhnya wala yaqtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum ayakula lahma hayy maitan fakarihtumu. Kita baca ayat tu. Pagi baca tak faham, sebab kita bacanya. Petang hari baca dengan terjemahan dah mula faham. Malam hari baca dengan yang 16 tadi, macam ini rupanya.
Janganlah sebagian kamu mengumpat sebagian yang lain. Adakah seorang kamu suka makan daging saudaranya yang dah mati? Rupanya mengumpat ni. Baca tafsirnya, uish, teruknya mengumpat. Dah faham. Kalau dah faham, Allah kata, sekarang kamu nak percaya atau tidak? Kamu nak terima atau nak tolak? Kita mesti menentukan sikap waktu itu. Kalau kita kata, aku terima ya Allah, aku percaya ya Allah, ya bila percaya itulah yakhiruna lil adqani sujada. Ya, berhenti mengumpat lah. Pencen, katakan, hai mengumpat, talak 3. Mana dah tak boleh rujuk. Kena begitu. Tapi kalau tidak, Allah kata, kamu terima atau tidak? Kejap ya Allah, sebab ni berat ni. Sebab aku ni ada penyakit. Jadi penyakit tak boleh tak mengumpat. Sebab bila dah ketagih, tengok, orang ketagih mengumpat, tak mengumpat sehari demam. Kena itulah terima. Dan bila diterima pula, yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Mereka kata, maha suci Tuhan kami, sungguh semua janji Tuhan kami nanti akan dilaksanakan, akan ditunaikan. Maknanya bila Allah berfirman, orang mengumpat, nanti hukuman dia yakni makan bangkai saudaranya. Memang begitulah kenyataan dia. Orang makan riba begini, orang majudi begini, orang berzina begini, orang minum arak begini, orang menipu begini, orang sedekah begini, orang riak begini, orang lain. Semua pasti akan ditunjukkan oleh Allah. Apa namanya? Janji Allah akan ditunaikan. Wa yahiruna lil adqan. Bila makin yakin, dia bukan hanya patuh, bukannya tunduk, tapi dunia sudah yakun. Dia sudah boleh menangis. Menangis karena kenapa ya selama ni aku buat sedangkan ia patut ditinggal? Kenapa ya sekarang selama ni aku tinggal sedangkan ia wajib dibuat? Sudah mulai menangis. Wa yaziduhum khusyu'a, dan akan bertambah-tambah khusyuknya. Inilah panduan baca Al-Quran. Siapapun kita, ada suara ke, punya lagu ke, tak punya lagu ke, kan, nafas panjang ke pendek ke, kalaulah cara baca Al-Quran seperti ini, iblis memang lari. Tak kira apa yang kita baca. Walaupun yang kita baca ini tak ada kena-mengena pun, katalah tak ada langsung, tak ada kena-mengena dengan cerita iblis umpamanya. Cerita sewa menyewa, ayat berkaitan dengan pinjam meminjam umpamanya, hutang piutang, kan? Tapi kita fahami dan kemudian kita patuhi. Iblis lari dan iblis tidak akan dapatlah melakukan apa namanya niatnya, yakni talbis kepada kita. Kemudian di belakang dinyatakan bentuk lain tipu daya iblis terhadap Qura adalah 119, adalah ada sekumpulan Qura yang melakukan Al-Quran, bahkan hampir mirip dengan nyanyian. Tadi saya nyatakan, karena itulah Ahmad bin Hanbal dan ulama lain memakruhkan praktik itu, membaca Al-Quran hingga menyerupai nyanyian. Imam Syafi'i berkata, mendengarkan senandung penggembala dan nasyid orang Badui tidak menjadi masalah. Wah, bahasanya mendengarkan, menikmati nyanyian gembala kambing dan nasyid orang Badui tidak mengapa. Demikian pula tidak berdosa baca Al-Quran dengan dilakukan dengan suara yang merdu, tidak mengapa. Yang sejak sukai tadi hingga ia menyamai orang menyanyi. Menurut yang bagi masih memberi syarat bahawa kondisi zamannya, saya itu Al-Quran melakukan Al-Quran sekadarnya, melakukan Al-Quran al-kadarnya. Sementara saat ini mereka melakukan sesuai dengan nada yang tertentu, bahkan tidak jarang bunyinya macam lagu. Kemakruhan pun semakin kuat apabila Al-Quran keluar daripada batas-batas kewajaran dan hukumnya haram. Hukumnya haram. Itu tadi sudah jelaskan. Tipu daya iblis lainnya terhadap Qura yaitu adalah ada sebagian ahli baca Quran yang memberikan tolak ansur terhadap sesuatu yang salah, seperti menggosipkan orang-orang yang hadir. Mereka tidak jarang melakukan dosa lebih besar daripada itu, dan meyakini bahawa menghafal Al-Quran dapat meleburkan segala dosa.
Mereka beralasan sabda Nabi, "Lau ju'ilal Qur'an fi ihabin mahtaraka." Andai Al-Quran itu ditulis di atas kulit, pasti ia tidak terbakar. Pasti ia terbakar. Maksudnya apa? Hadis ini sangat dhaif. Mereka membuat cerita-cerita yang bohong tentang Al-Quran. Karena cintanya pada Al-Quran, karena kekagumannya kepada Al-Quran, sehingga sanggup membuat cerita-cerita bohong tentang Al-Quran. Apa contohnya? Di sini contohkan, dikatakan Nabi pernah bersabda, wahai Nabi tidak pernah bersabda. Kalaulah Al-Quran ini ditulis di atas kertas, atau ditulis di atas kulit, atau di atas apa sajalah, kemudian pakailah di baju, masuklah rumah tembakau, selamatlah orang tu. Sebab mana-mana kertas, mana-mana kulit yang ada tulisan tulisan Al-Quran di atasnya tidak terbakar. Sehingga Al-Quran sudah dijadikan apa dipanggil itu? Apa itu untuk azimat, tangkal azimat. Jadi tangkal azimat. Karena ditulis dengan apa, halus, terbalik pula, tulisnya terbalik. Jadi kalau Arab kan dari kanan ke kiri ya, Ar-Rahman macam ni katalah, ditulisnya Ar-Rahman, dilipat halus-halus semuanya kan. Lepas tu masukkan dalam kain, dijahit. Kalau laki, masukkanlah dalam tali pinggang dia. Kemana-mana dibawalah. Sebab itu menjadi dinding diri. Yang perempuan mungkin buat lagi, letak mana umpamanya? Letak apa biasanya? Bukan letak ke dompet ada. Letak ni. Apa tu nama dia? Apa nama dia? Saya tak punya dan tak memakai, itu saya tak tahu. Tak boleh. Dan peliknya, sesetengah orang melihat Quran yang bersaiz biasa, katalah Quran saiznya seperti ini, dengan Quran yang mungkin saiznya hanya sebesar ni banyak. Kadang lain kan, makin kecil makin power. Ada orang beli Quran saiz, nak baca pun tak boleh. Kecuali betul mata dia memang mata burung hantu, boleh lah kot. Hal buka pun tak boleh. Kemudian diikat, jadi digantung. Mana bila gantung Al-Quran, dia fikir dah tak tahulah untuk. Inilah termasuk, ini cerita-cerita bohong. Lebih bahaya jika ia melakukannya, kemudian mereka-reka riwayat, mereka-reka hubungan ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setelah didapati rupa-rupanya orang itu, macam mana awak boleh selamat daripada aksiden sedang kereta awak hancur, terbakar? Adalah katanya. Dahulu Tok Guru bagi ijazah, ditunjukkan ada dalam bungkusan. Tak boleh. Nabi pun pernah bersabda, "Lau ji'ilal Quran fi ihabin mahtaraka." Kalaulah Al-Quran ini tulis di dalam di atas kulit, pasti dia tidak akan terbakar. Ini contoh-contoh pemalsuan, contoh-contoh ini. Kita boleh menggalakkan orang jamaah sekalian membaca Al-Quran, dan hukumnya memang wajib menyampaikan Al-Quran, Al-Quran. Tapi janganlah sampai kita menggalakkan orang, mereka anak baca Al-Quran, kita buat cerita yang bohong. Lebih-lebih lagi menyandarkan cerita bohong itu kepada Rasulullah. Jangan. Selagi tidak ada dalil yang sahih, yang jelas, jangan kita mereka-reka cerita. Orang baca Quran akan begini, akan ni. Tetapi jika ia ada dalil yang sahih, silakan. Sebab bukan Quran sahaja. Saya selalu menyebutkan, Islam ini dikembangkan berdasarkan dalil yang sahih, fakta yang jelas dan nyata. Islam tidak boleh dikembangkan, didakwakan berdasarkan dongengan-dongengan dan cerita-cerita 1001 malam. Tidak boleh. Jangan buat cerita yang pelik-pelik tentang Islam, nak menarik orang bukan Islam supaya masuk Islam.
Nanti kita akan lihat mungkin talbisul iblis dalam terhadap fuqaha, mungkin fuqaha, ulama'ul kalimin. Mungkin ada, sebab dalam bab yang ke-6 ni ada apa namanya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 bab. Mungkin dalam fuqaha di sana ada cerita-cerita yang dinisbahkan pada Nabi yang hakikatnya bukan daripada Rasul. Nawaitu, si juru cerita ni elok supaya mereka rajin mengamalkan satu-satu amalan. Tapi masalahnya mereka buat mereka riwayat yang palsu, dan itu lebih besar bahayanya, ya. Baca dalam, mungkin nanti dalam Talbisul Iblis Al-Fuqaha, mungkin ada satu buku yang pernah saya ceritakan dahulu. Sekarang buku itu mungkin tak tahulah, mungkin pelajari atau tidak. Mungkin masih ada pondok-pondok lama mungkin yang mempelajarinya. Di buku itu diceritakan tentang itulah kisah fadilat wudu. Wudu ni fadilat dia sangat besar. Diceritakan siapa yang berwudu kemudian basuh muka dia, setiap tetes air yang jatuh daripada muka. Ni nak menggelar orang rajin berwudu, niat dia tu, kan. Daqaiqul Akhbar nama kitab tu, Daqaiqul Akhbar. Saya pernah mempelajarinya tapi tak percaya kemudian. Ya takkan tak semua buku dipelajari kemudian dipercayai, kan. Maksud masa belajar tu kagum lah, tapi kerana belajar lah, rupanya buku dulu tu banyak cerita-cerita bohong. Dalam Daqaiqul Akhbar, bab wudu diceritakan, ni nak menggalakkan orang rajin wudu ni supaya sentiasa suci ni. Kalau boleh sentiasa dalam keadaan berwudu, itulah maksudnya, walaupun tidak sedang hendak sembahyang. Sebab di fadilah dia, siapa wudu, setiap tetes air yang basuh muka ni, menitir ni, satu tetes itu menjadi 70 malaikat. Setiap satu tetes air. Jadi kalau kita basuh muka, agaknya berapa tetes air? Satu tetes 70 malaikat. 70 malaikat. Setiap seorang malaikat ada 70 muka, 70 wajah. Wah, 70 wajah. Seorang malaikat ada 70 wajah dia. Setiap satu wajah ada 70 mulut. 70 mulut. Dan setiap satu mulut ada 70 lidah. Dan setiap lidah akan memohon ampun kepada Allah bagi dosa orang yang berwudu tadi. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, bila anda berwudu basuh muka, darab sajalah satu tetes 70 malaikat. Seorang malaikat 70 wajah dia. Satu muka, satu wajah ada 70 mulut. Satu mulut ada 70. Darab saja berapa ribu malaikat. Kemudian hasilnya darabkan berapa tetes. Tak mulia macam mana orang berwudu. Tujuannya sebab masa menuntut tu ada tu pelajar senior tu tanya. Pelajar tu dah lama itu. Saya sebenarnya bukan penuntut itu. Saya dihantar oleh arwah ayah saya. Ramadan biasanya dihantar ke pondok Ramadan. Jadi bila Ramadan ni sekolah cuti hingga raya. Jadi mungkin orang tua fikir daripada budak-budak ni tak buat apa puasa ni, dihantar ke pondok. Dipanggil pondok Ramadan. Jadi duduk di pondok ikut hanya sepanjang Ramadan lah. Itu pun bukan hingga raya. Seminggu sebelum raya dah balik. Dan kerana hanya pondok Ramadan, tak tahu apa-apalah. Tujuan orang tu rupanya tak apa, sebenarnya awak duduk pondok, dengar orang mengaji, tengok orang mengaji, dan solat istiqamah, itu je lah. Saya pun mana, ya tak tahulah, hanya dengar tu, dengar. Jadi ada budak sini tu tanya. Dan satu di antara di pondok ni yang peraturan yang tak bertulis, sebenarnya pelajar
kurang dibenarkan bertanya. Jadi bertanya, Assalamualaikum Ustaz. Nak tanyalah ni, bila satu titih malaikat, satu air jadi 70 malaikat. Seorang malaikat, dari seorang malaikat 70 wajah dia. Satu wajah 70 mulut, satu mulut 70 lidah, semuanya bertasbih. Apakah ini bermakna malaikat tu rupa dia hodoh lah maknanya? Jadi muka malaikat katanya cantik, hodoh lah. Ya mesti hodoh kan? Boleh kita imagine, macam mana nak imagine ni malaikat yang seperti itu? Kemudian serentak tu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, semua lidah, Allahumma ighfir lahu. Kata banyak itu yang dosa apa? Gugur habis. Nawaitu si pengarang itu memang baik, nak menggalakkan orang sentiasa berwudu. Bahkan disunatkan pun dalam hadis Nabi ada bab wudu namanya tajdidul wudu. Tapi wudu itu maknanya yakni wudu ketika masih suci. Itu pun bagi orang yang selepas melakukan ibadah dengan wudunya yang pertama. Contoh banyak kita solat, sebelum solat wudu lah. Wudu, solat maghrib, solat maghrib. Dah lepas solat maghrib, nanti masuk waktu isyak, walaupun belum batal kita wudu balik. Itu disunatkan. Itu bagi tajwid wudu. Tapi syaratnya yang wudu pertama tu dah digunakan untuk ibadah. Tapi kalau sekarang kalau kita wudu setengah jam lagi, wudu lagi. Wah, lepas wudu bukannya apa? Tengah wudu tengok TV, wudu lagi. Lepas wudu makan, lepas tu wudu lagi. Bukan macam itu. Itu malah berdosa sebab mubazir air. Ketika air dijatuh. Tak percaya tanya fatwa kan? Ya, untuk apa wudu selalu? Wudu itu sendiri bukan ibadah yang, kan wudu bukan ibadah yang berdiri sendiri hakikatnya. Mesti kaitkan dengan ibadah lain kan. Mana-mana ibadah yang kita disyaratkan suci melakukannya kena berwudu. Jadi tanpa itu, kalau wudu ini ibadah yang berdiri sendiri jamaah sekalian, boleh wudu aja, lepas wudu kan. Berbeza dengan mungkin bacaan tasbih lainlah, tasbih subhanallah subhanallah boleh, lepas subhanallah subhanallah lagi boleh. Jadi nak menggalakkan mungkin niatnya baik. Itu belum cerita siksa kubur kan. Memang mengerikan. Tengok yang bab targhib dia menyeronokkan. Baca yang targhibnya menggalakkan orang beramal. Wow, luar biasa. Itu baru basuh muka tu sekali. Sedangkan basuh muka 3 kali darab aja lah. Berapa puluh ribu roh malaikat. Tapi yang pasti malaikat wajah dia jadi hodoh lah. Jadi hodoh kan sebab kepala 70 kan? Apa jawab Ustaz? Marah. Marah lah, apa lagi lah. Kamu tidak percaya kepada alam gaib. Kamu tidak percaya pada alam gaib. Ilmu kita belum sampai ke sana. Percaya dan imani sahajalah apa yang dibaca. Dan bila cerita tentang alam kubur, menakutkan sungguh. Yang pelik-pelik. Tapi rupa-rupanya ya, setelah belajar Allah bagi peluang untuk belajar hadis segalanya, rupanya banyaklah cerita yang tak aslalah. Maknanya sesuatu yang dikatakan hadis tadi tidak ada sumber sama sekali. Aslalah tu makna tak tahu siapa yang cakap. Kalau kita trace pun tak tahu siapa. Sekurang-kurangnya kalau ada yang cakap, yang cakap si fulan, dan si fulan ni pembohong, itu sedap sikitlah dengar. Ini kali siapa yang cakap? Entah. Bayangkan seteruk, paling teruk yang mas kan, kalau kita baca hadis dan ditakik rupanya tak ada siapa yang ni, tak diketahui siapa yang cakap. Kalau dikenal pasti yang cakap si fulan bin fulan, dan fulan bin fulan ni kata ni, dia itu pendusta, dia itu sedap sikit, maknanya adalah kita tahu siapa sumber dia. Ini langsung la aslalah. La aslalah mana tak ada. Siapa dia punya? Jadi siapa yang mana tak tahu. Inilah jadi tidak harus seperti itu. Dalam baca Al-Quran demikian juga kan?
Dan jangan sampai dalam majlis Al-Quran memberi ruang kepada iblis untuk mentalbisnya. Termasuk talbis itulah nama majlis Al-Quran. Yang sepatutnya jemaah sekalian ya, yang sepatutnya majlis Al-Quran kan majlis ilmu, majlis zikir, majlis yang dapat rahmat daripada Allah. Tapi ingat, iblis tidak akan sentiasa mencari celah-celah, peluang-peluang, sekecil apapun peluang, sekecil apapun kesempatan, iblis pasti akan memanfaatkannya. Saya kata tempoh hari, iblis ini punya punya moto dia, yakni sentiasa memanfaatkan kesempatan dalam kesempitan. Itu iblis. Sini majlis, sana ada majlis, di tempat sana ada majlis, akhirnya dini. Jadi siapa yang baca ni jangan ikut yang kelas sana ya. Kelas sana itu bacaan dia tak sedap. Jadi kalau nak membetulkan qiraah, join kelas sini. Dah diajak, nanti dia punya muridnya mengumpat. Itu dah talbisul iblis. Itu dah talbisul iblis, dah tidak dibenarkan lagi. Termasuk talbisul iblis, saya kata ni, bila dah ditumpukan kepada bacaan, ditumpukan kepada makhraj, ditumpukan kepada lagu, hingga ayat itu yang sebenarnya merupakan ayat perintah tidak pernah terlintas dalam kepala untuk melaksanakannya. Jauh sekali mengamalkannya, terlintas pun tak ada. Sebagai contoh, cuba lihat ayat ini. Katakanlah kita baca ayat ini, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ghasyiyah, katakanlah. Sekadar contoh, kalaulah cara kita baca Al-Quran seperti ini, makna kita dah kena talbis iblis. Surah 88 Al-Ghasyiyah lah, Al-Ataka Hadithul Ghasyiyah. Ini diberikan contoh oleh ulama berkaitan dengan talbis ini. Ayat yang ke-17, 18, 19 dan 20. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah mereka memperhatikan kepada unta, bagaimana unta diciptakan? Wa ilas samai kaifa rufi'at. Dan melihat langit bagaimana ditinggikan. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Dan kepada gunung bagaimana ia ditegakkan. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Dan melihat, matikan bumi bagaimana diratakan. Ayat ini katalah kita baca, kita betulkan makhrajnya, kita sedap-sedapkan suara kita. Alhamdulillah, boleh. Kita panjang yang panjangkan yang panjang, pendekkan yang pendek. Tapi bila itu yang kita beri tumpuan lebih, sehingga hatta banyak ayat ini pun, sebab ayat ini ada yang baca gini ya mas sekalian, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Itu bacaan yang masyhur. Ada sahabat yang membaca, kalau saya tidak salah Ali bin Abi Thalib membacanya, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khalaqtu. Bukan kaifa khuliqat, tapi kaifa khalaqtu. Wa ilas samai kaifa rafa'tu. Wa ilal jibali kaifa nasabtu. Wa ilal ardi kaifa satahtu. Maknanya, tidakkah mereka manusia itu memperhatikan kepada unta, kata Allah, bagaimana aku telah menciptakan, kepada langit bagaimana aku telah tinggikan, pada gunung bagaimana aku telah tegakkan, dan pada bumi bagaimana aku telah hamparkan. Tapi di sini khuliqat, bagaimana diciptakan. Baik, katakanlah kita hanya sibuk itu, khuliqat ke khalaqtu. Yanzurun, yanzurun, itulah yang kita ulang-ulang, itulah yang kita beri tumpuan, kita mahirkan, hingga terpaksa kita membutuhkan masa yang lama, tenaga yang banyak. Sedangkan ayat ini apa tujuannya ya? Ayat ini sebenarnya apa misi yang Allah sampaikan?
Allah suruh kita fikir tentang keajaiban unta kan. Bukti-bukti kebesaran Allah dalam penciptaan unta. Bukti-bukti keagungan Allah dalam penciptaan langit. Bukti-bukti keagungan Allah dalam penciptaan gunung ganang dan juga bumi. Bila itu langsung tidak terlintas dalam kepala dia, jauh sekali untuk cuba mengetahui walaupun sedikit, karena masanya hanya dihabiskan dengan fala yanzu yang yan zuru tak boleh, itu izhar. Yadhuru tak boleh, itu idgham. Sedangkan ni ikhfa. Ikhfa tu maknanya sembunyi. Sembunyi itu maknanya menyorok. Nyorok. Tahu nyorok? Nyorok. Nyorok itu sembunyilah. Bahasa Arabnya ikhfa. Jadi nun tu jangan dinampakkan sangat. Kalau nampak sangat namanya izhar. Kan? Kalau dimasukkan yadhuru, ya dia idgham. Jadi tengah-tengah antara nak sebut yan dengan yad. Macam mana? Antara nak sebut yan dengan yaz. Jadi yan. Itulah. Praktik tu. Susah ustaz. Tak apa. Karena masa sudah tidak ada, kita sambung minggu depan. Ingat ya, nun dan zo, bab tajuk depan. Masih ada yang belum faham. 16 siri untuk nun dan zo. Ya dah faham, akhirnya baca. Karena dah, ya kalau itu seminggu sekali, datang lupa lagi, ulang lagi. Saya bagi contoh yang paling ekstrim. Mungkin tidak ada yang seperti itu. Katakanlah itu yang jadi tumpuan kita dalam belajar ayat ini, dan tak pernah terlintas sesaat pun yang ayat ini sebenarnya suruh kita mengetahui kuasa Allah, merasakan kuasa Allah dalam alam ciptaan. Jauh sekali untuk cuba belajar. Sedikit sebanyaklah. Ya, apa sebenarnya keajaiban unta ya, sehingga Allah bagi istimewa sangat. Mesti ada apa-apanya dalam unta yang mengkagumkan, yang lain daripada yang Allah letak keajaiban yang Allah letakkan dalam diri unta yang tidak ada dalam kambing. Ya, belajarlah tentang unta. Apa salahnya ayat ini dibaca sekali dua, betul. Mari kemudian, baik kalau begitu, untuk sementara ayat ini sudah saya bacakan. Saya tak akan baca lagi ayat ini untuk sementara. Saya nak tumpukan perintahnya. Saya nak baca buku tentang unta. Macam itulah cara dia. Oh, ini time untuk baca Quran. Tapi tak apa, saya pagi tadi dah baca itu. Sekarang saya nak baca keajaiban unta. Kan banyak buku-buku tentang unta. Babnya sengaja nampak tajuk buku itu unta. Keajaiban dia, macam mana dia boleh hidup, apa berjalan begitu lama dalam padang pasir, minum begitu banyak, boleh simpan air, dan bila ada ribut pasir, kalau binatang lain mungkin boleh buta kerana pasir, tapi unta boleh. Macam mana keajaiban mata yang Allah ciptakannya, dan seterusnya. Hingga pada zaman Nabi ada unta dari dipelihara oleh tuannya daripada umur muda hingga ke tua. Setelah tua, mungkin dah kurang kuat dah untuk dijadikan tunggangan dan kendaraan, oleh tuannya nak disembelih. Unta ini akan lari kerana tuannya nak menyembelihnya. Lari jumpa Rasulullah SAW, duduk menurut di hadapan Nabi, dan Nabi diberi isyarat dan faham bahasa, memahami maksud unta. Tuannya datang lalu mendakwa ini adalah nak mengambil untanya. Nabi kata, tidak, unta ini datang pada aku mengadu. Betulkah unta ini milik kamu? Benar. Apa yang kamu nak lakukan? Kami nak sembelih ya Rasul. Dia mengadu pada aku, yakni dia masa muda engkau pekerjakan dia, sekarang dah tua engkau nak. Jadi rasa unta itu pun macam ada perasaan lah, kadang mentang-mentang dulu masa muda, bukan main aku. Sekarang dah antik. Macam tu lah. Karena dia mengadu ini pada aku, maka unta ini milik aku. Nabi, orang itu kata, ya kalau milik kau. Sampai unta boleh begitu.
So mesti ada keajaiban dalam diri unta ni. Dan mungkin memakan masa lebih lama kita belajar tentang unta, keajaiban unta yang Allah letakkan pada dirinya, daripada sekadar membacanya sekejap je. Sebab baca 3 kali dah betul, makhrajnya dah betul, panjang pendek dah betul, ini dah betul, dah sudah. Lain kali nak, bilalah yang apa yang Allah kendaki dalam ayat tadi langsung tak ada dalam pemikiran kita, Masya Allah, kita sudah talbis jemaah sekalian. Sudah talbis. Apalagi bila perintah itu jelas-jelas mensuruh kita untuk buat. Atau jelas ayat kita baca tadi larangan yang untuk kita tinggal. Inilah yang dimaksudkan. Yang dimaksudkan. Jadi bukan tidak boleh, memang disuruh belajar dengan tajwid, dengan makhraj yang betul, panjang pendek yang betul, dengung, dan memang tak boleh baca Al-Quran tanpa tajwid. Baca Al-Quran dengan pelat bukan Arab, tak boleh. Terlalu kuat dia namanya ni, semangat kebangsaan dia, sehingga baca Al-Quran dengan pelat Melayu. Idza jaa nasrullahi wal fath. Kan saya apa kenapa kan. Jadi idza jaa itu pelat baku, saya Melayu. Idza jaa, mana ada idza jaa? Idza jaa. Habis saya apa kenapa di mana? Kan? Macam mana jadi idza jaa lah? Salah, mana boleh. Kena pelat Arab lah. Kan? Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Ya pelat Arab lah. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Dah kan jadi bahasa Melayu. Iyyaka na'budu. Tak nak na'budu. Kecuali memang betul, kalau orang tu tak boleh belajar, itu tak apa yang masalah. Tapi bila dia salah, pelatnya bukan pelat Arab, dan dia tak mau belajar, ini tak boleh. Tak kira lah pelat apa ya. Tak boleh baca katalah ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sudah jauh dah. Nah, itulah. Ya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini pelat tu kan boleh boleh di apa? Diajar ya. Jadi kalau tak betul, ya betulkanlah. Ini alhamdulillahi rabbil alamin. Mana boleh? Betulkanlah, lainlah kalau betul-betul. Kalau dah belajar pun tak boleh, belajar pun sah. Itu pahalanya dapat 2. 1 pahala nak belajar, kedua pahala susahnya. Ini dah tak betul makhraj tapi tak nak belajar, tak boleh lah. Sekarang saya masih ingat kawan saya di surau dulu masih kecil, belum pun saya sekolah. Dia lepas maghrib tu dia ajar lah baca Quran, belum sekolah. Jadi yang ajar abang-abang di ajar ni bukan pakai i'rab, pakai namain hafal aja lah. Kan ada surah Al-Baqarah, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kan? Wa yamudduhum. Saya boleh sebut, tapi kawan saya ni berminggu-minggu tak boleh sebut. Ya. Mudduhum. Wa ya mudduhum. Wa ya mudduhum. Wa yahmudduhum. Wa ya mudduhum. Muduhum wa yamudum wa yahmudum wa yahmudum. Tak boleh sebut wa yamudum, mesti wa yahmudum. Wah, yang abang yang mengajar ni marah lah. Dan dahulu ni macam tak ada peraturan, tak ada disiplin lah kalau di masjid ya. Jadi bila kanak-kanak belajar tak boleh tu, biasa dipukul dengan buku tu biasa. Dan mak bapak tak marah pun. Wah, tak ada pun, bukan sekolah betul-betul. Hanya belajar lepas maghrib diajar Quran. Mak bapak pun taklah marah bila anak kena pukul dia abang-abang yang besar.
Wayah mut. Tak tahu sekarang masih hidup ke tidak. Saya dah lama tak jumpa. Itu pun tak boleh. Itu dah ada talbis. Kalau rasa-rasa tak fasih, ya diusahakanlah. Bahasa Arab ni firman Allah, insya-Allah sesuai untuk semua lidah. Syaratnya belajar. Walaupun pelat ngal ngantal ni semua boleh diubah. Idza jaa pun boleh dirubah. Idza jaa. Sebab kalau tidak hancurkan nanti Al-Quran. Mesti hancur. Semua nanti ada G kan kalau orang yang ni. Katalah bil hablil mating. Hablul matin jadi mating. Susah kan? Tawabar rahimang. Itulah kan boleh diubah. Kita pun aja kawan ramai yang bila cakap Melayu bila daerahnya kuat, tapi bila baca Al-Quran fasih. Ada di Sarawak kami itu kadang saya Pak Mahrib yang ya walaupun kadang ada orang cadangkan lah, karena awak sudah cakap di Kuala Lumpur ni kan macam apa, asal usulkan dari seluruh negeri ya. Janganlah pelat menyampaikan saran pelat daerah. Ramai yang tak faham. Pekak sungguh bahasa pelat daerah. Jadi ingat faham. Tapi bila baca Al-Quran fasih. Betul lah jadi imam ni betul. Saya ingat jadi imam itu pelatnya lain pula. Tapi bila bercakap, Allah, pelat daerahnya kuat sangat. Akhirnya kami pun suruh, katanya ada kawan nampaknya gayalah kalau ustaz tu ni awak kena duduk sebelah jadi interpreter. Yang satu negeri dengan ni suruh jadi interpreter. Sebab kami tak faham. Yalah yang datang dari Selangor, dari Johor, dari Melaka tak faham. Sebab pelat Pantai Timurnya kuat sangat dan mungkin yang dalam tak ada komus. Okeylah kalau makan itu fahamlah. Ini yang bahasa betul-betul daerah sungguh lah. Jadi kalau tengok, kalau boleh agak-agak tak apalah, boleh agak-agak. Nah, makan itu okeylah, boleh faham lah. Makan ikan malai-malai. Tapi kalau yang dah betul-betul pekat, macam mana nak cari apa agak-agak, tak faham. Sampai akhirnya guru kata ni, ayo duduk sebelah dia, you jadi interpreter. Sebab rugi je lah nanti dah cakap, dah kita jemput, orang tak faham. Nah, saya tanya juga, ada kawan tu daripada belakang, nama Din, kau faham? Ada sikit-sikit yang jadi Johor, namanya Ibrahim. Kau faham? Jadi kalau macam mana buat apa nak? Jadi kena tukarlah. Kasihan dia. Kasihan. Confident cakap tu. Wah. Tapi tak apa, baca Quran bagus. Kalau baca Quran pun pelak macam tu kacau kan. Jangan mentang-mentang kerana Melayunya kuat kebangsaan jadi idza jaa dah. Idza jaa. Kan nanti yang orang pelat parit nanya leh idza jaa. Wal wadduhi tu pelat parit tu. Wadduhi wal laili sajid. Itu mungkin orang parit cakap macam tu pula kan. Parit kau macam tu kan. Kacau pula. Sebab makna lain kan. Lain je mas sekalian. Lari kan. Bila panjang pendek, makhraj tak betul. Nah, yanfudu pakai dal. Yanfudu dengan yanfudu pakai dal lain. Kalau yanfudu pakai dal yang tak ada mata dipanggil dal buta. Yang tak ada mata yanfudu kan, itu maknanya habis. Kalau yanfudu pakai dal namanya meneroka, menjelajah, seperti meneroka ke alam angkasa lepas, ke perut bumi. Itu nafada. Ini nafada, tengok. Za dengan dada. Itu kena betul. Kan? Zalla, dhalla, zalla, lain.
Zalla, zalla, zalla lain. Zalla hina, zalla tergelincir. Macam mana? Riza dengan zal lain. Itu yang betul sebenarnya Zulkifli pakai zal, bukan Zulkifli. Zul itu mana tergelincir lah. Panggil orang, tergelincir lah. Zulkifli, apa nama, pakai zal, wow, Zulkifli, Zulqarnain. Tapi Melayu ni berarti zeg saja. Maklum pelat orang putih suka yang zeg-zeg, jadi zul. Zul mana tergelincir lah. Kasihan ya orang sibuk gelincir. Ya, namanya pun dipakai zeg. Jadi itulah yang paling mudah untuk orang seperti kita buat itu, mendisiplinkan diri. Pagi baca macam ni, petang saya baca alam gini, malam kalau 3 kali 1 hari lah. Kalau 1 minggu 3 kali pun macam tu. Sekarang saudara itu dari Quran 16 dalam 1. So mana dalam baca 1 ayat, mana 1 dah ada maklumat. Sangat banyak, walaupun ringkas tapi dah banyak maklumat. Itu lebih bagus daripada hanya baca. Itu setan akan lari lah. Semua ayat tolong dibaca, jangan pilih-pilih ayat tertentu. Jangan jadikan ini ayat anak emas, ini ayat anak tiri, ini anak angkat. Semua Quran ni semua anak kandung lah begitu. Jangan ini anak ini, tak boleh. Sehingga kan waktu anak pungut pun ada. Sehingga sepanjang hayat jadi orang Muslim ada surah yang tak pernah dibaca. Bahkan tak tahu sebab surah apa ya. Janganlah. Itu tak baik ya. Itu salah. Tak boleh. Mudah-mudahan dia ambil perhatian. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta